بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Apa khabar tuan-tuan puan-puan yang berada di rumah sekalian? Mudah-mudahan semuanya berada dalam keadaan yang sihat sejahtera dalam bulan Ramadan bulan yang mulia ini. Seperti biasa hari ini saya akan bacakan satu lagi hadis yang berkaitan tentang situasi semasa kita iaitu tentang Ramadan mengenai hadis tentang bersahur. tuan-tuan ha, di rumah tadi bersahur ataupun tak, mari kita sama-sama dengarkan hadis ini yang dibacakan ataupun yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baginda menyebutkan tasaharu fa inna fis-sahuri barakah bersahurlah kerana dalam sahur itu ada keberkatan. Hadis ini diriwayatkan oleh Alimah Bukhari radhiyallahu Alimah Bukhari. Baik, seperti biasa bersama dengan saya pasangan saya yang tidak asing lagi Ustaz Usaini apa khabar? Alhamdulillah, sihat doktor sihat eh? Alhamdulillah, Ustaz Usaini sahur ke tadi? Alhamdulillah, sahur makan nasi putih dengan masak lemak. Oi, sahur berat jual eh. makan nasi <laughs> pada awal pagi. Yeah, Baik-baik seperti biasa perbincangan kita. Kalau sebelum ni kita membincangkan tentang satu isu yang agak uh, serius iaitu tentang perkara yang menyebabkan seseorang itu Allah Taala jauhkan daripada dirinya bahkan Allah Taala akan berpaling daripada mereka yang melakukan perkara-perkara yang dosa besar maka pada hari ini kita akan menyentuh pula tentang amalan-amalan yang baik yang mudah-mudahan boleh merapatkan diri kita dengan Allah Taala tapi sebelum itu kita dengarkan dahulu bacaan yang akan disampaikan oleh Ustaz Husaini silakan Ustaz terima kasih doktor assalamualaikum apa khabar tuan-tuan dan puan-puan yang berada di rumah Alhamdulillah bertemu kita sekali lagi ya. Insyaallah tuan-tuan dan puan-puan, ayuh kita buka mushaf kita, kita tengok surah Al-Baqarah ayat yang ke-177, muka surat yang ke-27. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa-dosa kita insyaallah. Au billahi masyta'un. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر. من آمن بالله. وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب والسائلين وفي الرقاب وأقام الص الصلاه واتى الزكاه والموفون بعهدهم اذا عاهدوا والصابرين في الباساء والضراء وحين الباس اولئك الذين صدقوا Wa'aulaikumulmuttakoon. Sallallahu alaihi. Sallallahu alaihi Baik tuan-tuan, puan-puan yang berada di rumah sekalian sekiranya tuan-tuan perhatikan ayat yang dibacakan oleh ustaz Husaini tadi, dia menceritakan bagaimana Allah Taala memberikan kita bimbingan bahawa sebenarnya kita menyembah Allah ini bukan sekadar menghadap dia kepada timur dan barat sahaja tetapi mestilah diusahakan dengan usaha-usaha yang lain sebagai contoh kita menginfakkan harta di jalan Allah kemudian kita menunaikan zakat kita mendirikan salat dan kemudian kita menyempurnakan janji-janji kita maka dalam mengenai tentang hadis mengenai tentang ayat ini kita pilih satu hadis yang berkaitan dengan ayat tersebut hadis ni kalau tuan-tuan perhatikan sebenarnya telah diungkapkan ataupun telah dikumpulkan di dalam Quran Multazam. Quran terbitan karya Bistari ini ada memilih hadis-hadis yang berkaitan tentang ayat dalam satu muka surat. Hadis ini sebenarnya diriwayatkan oleh Saidina Abu Hurairah yang berkaitan tentang ayat kita pada hari ini. Yang mana Saidina Abu Hurairah pernah menyebutkan. Mari sama-sama kita bacakan. Beliau berkata, An Abi Hurairah qala, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, "Inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu al-qiyamati man 'amila salatuhu إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة من عمله صلاته فإن صلحت فقد أفلح وأنجى وإن فسدت فقد خاب وخسر فإن تقصى من فريضته شيء قال الرب عز وجل انظروا هل لعبد من تطوع فيكمل بها من تقصى من الفريضة ثم يكون سائر عمله على ذلك Daripada Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu beliau berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya amalan pertama seorang hamba yang akan dihisap pada hari kiamat ialah solatnya. Jika solatnya elok, maka dia beruntung dan berjaya. Jika solatnya rosak, maka dia telah binasa dan rugi. Jika dia mempunyai apa-apa kekurangan dalam solat fardunya, maka Allah akan berkata, "Lihatlah adakah hamba-Ku ini mempunyai solat sunat? maka disempurnakan dengan solat sunat itu kekurangan yang ada dalam solat fardu tersebut kemudian semua amalannya akan dilakukan seperti itu juga hadis ini diriwayatkan oleh al-imam Tirmizi masya-Allah cantik hadis ni sebenarnya tuan-tuan puan-puan yang berada di rumah kalau dalam ayat Quran tadi Allah Taala menegaskan tentang kita kena beramal dengan solat dengan dengan zakat dan sebagainya maka hadis ni datangkan dengan bagaimana menyempurnakan amalan-amalan tersebut. Perbincangan mengenai hadis ni kita akan lanjutkan selepas daripada ini jangan ke mana-mana dalam program My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan. Alhamdulillah bertemu kita lagi dalam perbincangan mengenai tentang hadis bagaimana Rasulullah menekankan tentang amalan-amalan sunat yang akan menampung amalan wajib kita. Kalau solat fardu kita tak khusyuk dan sebagainya, maka sepatutnya kita tampung dengan amalan sunat kita. Baik, kalau kita perhatikan hadis tadi ya Ustaz Husaini yeah. seperti biasa eh. Ya, hadis ni diriwayatkan oleh Saidina Abu Hurairah. Betul. Kita dah bincang banyak sangat yeah. tentang Abu Hurairah ni apa yang paling Ustaz Husaini ingat tentang Abu Hurairah? Abu Hurairah ni yang seingat saya lah yang menunjukkan uh, seorang yang sangat bermujahadah dalam ilmu. Masya Allah betul. Sebab apa Abu Hurairah ni waktu dan ketikanya sangat singkat bersama Rasulullah. Tetapi bagaimana Abu Hurairah ni, Sayyidina Abu Hurairah ni boleh menjadi seorang perawi hadis yang meriwayatkan hadis sangat banyak. Betul. Mana kata apa doktor? Mujahadahnya sangat tinggi doktor dengan ilmu. Betul. Itu satu pengajaran yang menarik Betul. juga daripada Saidina Abu Hurairah. Beliau sangat bersungguh untuk bertanyakan soalan menuntut ilmu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi hari ini mengenai perbincangan kita tentang amalan sunat, mari kita perhatikan apakah amalan sunat yang juga diamalkan oleh Saidina Abu Hurairah maka mari sama-sama tuan-tuan kita perhatikan tentang peraw tokoh perawi kita pada hari ini iaitu Saidina Abu Hurairah beliau ada satu ataupun ada tiga amalan yang beliau tidak pernah tinggalkan sepanjang hidupnya iaitu tiga amalan yang tidak pernah ditinggalkan oleh Saidina Abu Hurairah adalah solat duha kemudian puasa tiga hari setiap bulan dan juga solat witir Perkara ini pada hakikatnya sebenarnya pernah diakui sendiri oleh Saidina Abu Hurairah iaitu Abu Hurairah menyatakan dia kata ausani khalili bi thalath. Kekasih aku berpesan kepada aku. Kekasih aku ni maknanya Rasulullah, Rasulullah. Lah, SAW ni ya. bukannya orang lain kekasih okay. dia. Kekasih aku iaitu Rasulullah berpesan kepada aku tentang tiga amalan lan atrukaha abadan aku tidak akan tinggalkan tiga perkara ni. Yang pertama dia menyebutkan siam salah satu ayam fi kulli syahr iaitu dia berpuasa setiap uh, tiga hari pada setiap bulan. Yang keduanya dia kata solatul duha maknanya Abu Hurairah tak pernah tinggal solat duha dan yang ketiganya dia menyatakan wa naumin ala witrin dan uh, solat witir sebelum tidur maknanya hmm. tiga amalan ni ustaz usainie ya. eh, Abu Hurairah tak pernah tinggalkan oh. maknanya Saidina Abu Hurairah ni kedudukannya tinggi di sisi Rasulullah orang yang paling banyak hafal hadis dia ada amalan khusus buat diri dia mana kata benda sunat itu yang selalu dipraktikkan dalam kehidupan Sayyidina Abu Hurairah. Betul, ya, ya? betul, betul, betul. Hmm. Kalau kita perhatikan dalam hadis yang lain pun sebenarnya kita akan dapati ada sebahagian sahabat memang dia mempunyai amalan sunat dia sendiri hmm. yang akan menjadi bekalan buat dia di hari akhirat kelak kerana kita tak tahu amalan mana yang akan diterima oleh Allah Taala di hari akhirat kelak. Baik, kita masuk perbincangan pada Ha, pada perbincangan yang seterusnya mengenai tentang amalan sunat yang akan melengkapi amalan wajib kita. Kalau Ustaz-Ustaz ini perhatikan yeah. tadi macam mana hadis tu menceritakan tentang Allah Ta'ala kata kepada hambanya. Sekiranya tengok amalan dia. Mm. Kalau solat fardu dia tak sempurna, tengok dia ada amalan sunat ke tak. Maknanya hmm. kata Allah Ta'ala akan minta uh, Allah Ta'ala akan minta para malaikat perhatikan tentang amalan-amalan sunat yang ada yang kita amalkan. Maknanya doktor Allah Subhanahu Wa Taala sangat dia memperincikan dua perkara di situ. Okey. Perkara pertamanya adalah berkenaan dengan kepentingan solat itu Betul. kepada hamba-Nya. Dan perkara kedua itu adalah kasih sayang Allah kepada hambanya. Allah, Bila melihat seseorang hambanya itu tak cukup solat wajibnya ataupun ada kekurangan, maka kena tengok solat apakah perkara sunat yang boleh ditampung dalam perkara betul. wajib tersebut. Betul. Juga, juga suka saya untuk tambah di sini bagaimana Saidina Abu Bakar pernah menyebutkan salah satu syarat untuk mengamalkan amalan sunat ini adalah kita hendaklah menunaikan dulu amalan fardu kata hmm. Sayyidina Abu Bakar la yaqbalullahu nafilatan hatta tuaddi fariidah Allah Taala tak akan terima amalan sunat kalau amalan fardu tidak dilaksanakan dulu jangan pula kita fokus amalan yeah, sunat betul, banyak betul. sangat amalan sunat hmm. rupanya solat tak solat lagi puasa fardu pun tak puasa yeah, jadi yang ni tak kenalah lah. Ha, macam hmm. kalau kita puasa hari ni puasa tu fardu dah ya yeah. malam ha, tapi tak puasa rupanya malam solat tarawih. Hmm. Solat tarawih datang tapi tak puasa siang hari. Pagi tu pula tahajud pula. Pagi tahajud ha. pula masya-Allah. Jadi tak kena tuan-tuan, maknanya fardu kena siapkan dahulu, sempurnakan fardu barulah boleh bawa kepada amalan sunat. Bahkan amalan sunat ni juga akan membawa kecintaan kita ataupun menjemput kecintaan ya. Allah Taala kepada kita. Perkara ni disebutkan sendiri oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis. Allah Taala Rasulullah kata, "Wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbuh." Allah Ta'ala kata, dan hamba aku tidak akan semakin dekat dengan aku, melainkan dengan amalan sunat. Yaitu iaitu dengan erti kata yang lain kalau kita nak rapat diri kita dengan Allah Taala kita kena perbanyakkan amalan sunat sediakan amalan sunat untuk diri kita sendiri sebab kita tengok tadi Abu Hurairah ada amalan sunat dia sendiri kalau kita perhatikan dalam hadis yang lain sebenarnya Saidina Bilal pun ada amalan sunat dia sendiri kalau tuan-tuan pernah dengar bagaimana Rasulullah pernah dengar derapan tapak kaki Bilal di syurga oh. eh, yang mana Rasulullah sebutkan Rasulullah kata pada Bilal bima sabaq tani fa inni sami'tu khashkhashataka fil jannah wahai Bilal dengan apa engkau mendahului aku kerana aku pernah dengar darapan tapak kaki Bilal di syurga. Mereka bila dibincangkan dengan Bilal, Bilal sebutkan amalan dia. Rupanya Bilal ada amalkan sama ada dia menjaga wuduk dia, maknanya menjaga kesucian dia ya. ataupun juga dengan dia mengamalkan solat sunat dua rakaat selepas daripada wuduk. Jadi ini hmm. adalah tentang perbincangan amalan-amalan sunat ni akan melengkapkan amalan yang wajib. Kita akan teruskan lagi perbincangan kita selepas ini. Jangan ke mana-mana dalam program My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan. Alhamdulillah bertemu lagi kita dalam perbincangan mengenai hadis-hadis amalan sunat yang mana kita telah ceritakan tadi bagaimana Allah Taala akan menyingkap amalan kita di hari akhirat kelak. Kalau dia tengok amalan fardu kita tak sempurna, dia minta pada malaikat tengok amalan sunat dia ada tak supaya amalan sunat ni boleh menampung amalan fardu kekurangan yang ada pada amalan fardu dia. Baik kalau kita perhatikan mengenai hadis ni Ustaz Husaini ya. ya dalam isu semasa ada orang dia mengamalkan amalan-amalan sunat juga yang tertentu tapi ada tak apa perkaitan ataupun isu-isu yang berbangkit mengenai amalan sunat ni Ustaz Hussain rasa baik kalau kita tengok ya orang kita sekarang ni masuk saya sendirilah lah mungkin lah <laughs> kadang-kadang kan kita semain sunat itu berdasarkan apakah kelebihan yang Haa. Allah bagi ataupun Nabi SAW sebut Ya, contoh, kita solat sunat duha itu kadang-kadang uh, katanya pemberi rezeki. Rezeki Haa. tidak akan putus. Jadi kita, mungkin kita ke arah itu, dan tak salah sebenarnya tapi hmm. keadaan begitu sebenarnya menyebabkan kita oh bersungguh-sungguh nak ke arah tu tetapi walhal yang fardu itu lebih besar dia punya ganjarannya okey ah, baik-baik ya. saya faham maknanya amalan sunat ni kadang-kadang kita buat kerana kelebihan yang tertentu ya betul yang mana kadang-kadang kelebihan ni lebih kepada dunia juga betul. pada hakikatnya sebenarnya Allah Taala menyebutkan ataupun Rasul menyebutkan dalam hadis amalan sunat ini adalah untuk kita mengapatkan diri kita dengan Allah Taala itu sendiri itu yang paling utama Betul kan Ustaz Ustaz ni? Maknanya kita melakukan amalan yeah. ibadah ni Sebenarnya untuk mendekatkan diri kita dengan Allah Ta'ala Bukan kerana timbalan dunia Kalau dapat timbalan dunia tu Alhamdulillah. Alhamdulillah Tapi kalau tak dapat pun Maknanya sekurang-kurangnya Kita dapat merapatkan diri kita dengan Allah taala. Baik itu adalah mengenai perbincangan isu semasa mengenai tentang amalan sunat yang kita perlu amalkan yang mana kalau kita tengok tadi amalan sunat ni bukan sahaja melengkapi kekurangan yang ada dalam amalan fardu, yeah. bahkan kalau saya perhatikan juga dalam hadis yang lain sebenarnya ada menyebutkan bagaimana amalan sunat ni juga akan mengurangkan ataupun boleh menghapuskan dosa-dosa kita. Tuan-tuan, puan-puan bayangkan kalau dosa kita banyak, amalan fardu kita pun tak seberapa, bagaimana untuk kita berhadapan dengan Allah Ta'ala dengan dosa-dosa itu tadi? Maka kalau boleh kita tampung amalan kita itu dengan amalan-amalan yang sunat. Malu kita dengan Rasulullah, Rasulullah hari-hari maknanya amalan sunat Rasulullah sangat banyak, tetapi okay. kita ni manusia yang banyak kekurangan, kita pun malas untuk melakukan amalan-amalan sunat yang sepatutnya kita lakukan. Dan kalau kita tengok ada satu uh, amalan sunat yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ada masa, sebut masaya. ya kalimatan khafifatan thaqilatan fil mizan dua kalimah yang ringan di dunia tetapi berat di di mizan, mizan. Ha, apa tu doktor saya pun lupa dah uh, subhanallah, subhanallah wa subhanallah wa Subhanallahil Azim. Ya. ini hadis ni juga hadis yang sahih. Ya. Yang Rasulullah sebutkan kalimatan khafifatan fil lisan. Maknanya kalimah yang sangat ringan di dadam, di lidah kita ya. tapi thaqilatan fil mizan ya. tapi berat timbangan dia iaitu Rasulullah menyatakan subhanallah wa bihamdih subhanallahil azim. Dua kalimah ni sangat mudah. Kalau tuan-tuan perhatikan maknanya tuan-tuan boleh amalkan dengan dengan begitu sahaja dengan mudah. Baik. Kita telah hampir sampai ke penghujung rancangan. Mari sama-sama kita bacakan resolusi pengajaran yang kita boleh amalkan daripada pengajian kita dalam pengajian hadis kita pada hari ini. Yang pertama, melatih diri agar sentiasa mendirikan salat di awal waktu supaya amalan fardu kita itu sempurna. Yang kedua, mendidik keluarga untuk mengamalkan amalan sunat seperti berpuasa sunat, solat sunat dan sebagainya. Dan yang ketiga, mempersiapkan diri kita dengan amalan yang khusus buat bekalan di hari akhirat. Perhatikan Abu Hurairah ada amalan dia khusus maka kita pun kalau boleh adalah amalan bekalan buat diri kita. Baik. Kita telah pun sampai kepada penghujung rancangan seperti biasa. Saya menyeru kepada tuan-tuan ini juga salah satu amalan sunat yang kita boleh amalkan iaitu menyumbang kepada tabung gerakan al-Quran, tabung yang akan mengisi dan membantu program-program pengajian Quran dan hadis kita. Seperti biasa bagi memberkati pengajian kita pada hari ini, saya menjemput Ustaz Husaini untuk memimpin bacaan doa mudah-mudahan Allah taala memberkati majlis kita insyaAllah. Terima kasih doktor. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan. Ayuh kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah suka akan hambunya yang meminta pertolongan kepadanya. InsyaAllah. InsyaAllah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله يا تهان كمي كمي ممهن كفدمو يا الله جديك amalan عملا كمي إني olehmu, يا الله يا الله يا تهان كمي Engkau perbanyakkanlah segala amalan kami ini Ya Allah di dunia ini Ya Amin. Allah ya Tuhan kami Tidak banyak amalan kami ini Ya Allah maka dengan itu Ya Allah tampungkanlah dengan amalan sunat kami Ya Allah Amin. Ya Allah ya Tuhan kami Perbaikilah salat kami Ya Allah Perbaikilah salat kami dalam menuju Kepadamu ya Allah Perbaikilah segala amalan-amalan kami Ya Allah Mahupun fardu ataupun yang sunat ya Allah Amin. Ya Allah ya Tuhan kami Engkau Tuhan maha berkuasa lagi maha pengasih Maha penyayang ya Allah Amin. Makbulkanlah doa hamba-Mu ini ya Allah Yang maha daif ya Allah Yang tidak mempunyai apa-apa kemampuan Kepadamu ya Allah Rabbana atina Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين مم.